Ya Hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa ila ruhi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Summa ila ruhi awliya'il mursalin wa awliya'illahi sholihin wal ulama'il 'amilin وإلى رحم مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وإلى رحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail innama yuridu Allah ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور كلمتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, alhamdulillah pada hari ini kita dapat melakukan majlis ilmu yang mana kita semua maklum sudah beberapa bulan kita tak dapat berkumpul di sini. Bagaimana yang kita semua maklum, saya akan jelaskan maksud Ahlul Bait. Tadi saya bacakan sebahagian daripada ayat 33 surah Al-Ahzab surah 1. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridu Allahu an yudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Hanya saja Allah Subhanahu wa taala sentiasa mau membersihkan kamu daripada semua kekotoran lahir dan batin, wahai ahli bait, supaya kamu menjadi bersih sebersih-bersih. Innama yuridullah, hanya saja Allah sentiasa maukan apa dia? Yudhhiba ankum rijsa, untuk menjauhkan, menghilangkan, menghapuskan daripada kamu rijsa, segala kekotoran lahir dan batin, yang kecil dan yang besar. Wa yutahhirukum tathhira, dan Allah sentiasa menyucikan kamu, wahai ahli bait, sebersih-bersihnya zahir dan batin kamu. Kata kunci yang kita bahaskan pada hari ini dalam ayat ini adalah Ahlul Bait. Innama yuridullah an yudhhiba ankum rijsa ahlal bait. Ahlal bait. Kalimat ahli kita dah tahu macam-macam makna. Kalau kita tengok dalam kemasiwan,
Tapi dalam hubungan kekeluargaan kita tahulah ahli bait. Kalau ahli rumah kita, ahli bait kita ialah anak isteri kita ke bawah, ya, mak ayah kita ke atas. Itu ahli bait kita. Kalau Rasulullah pun kita juga, Rasulullah, anak cucunya, dan juga ke atas, termasuklah saudara-saudara Rasulullah itu dimaksudkan ahli bait. Tapi ahli bait ini ada digunakan secara khusus. Tapi kita pagi ini kita tak mau bincanglah tentang ini panjang lebar. Cuma kita ingin tahu ahli bait itu, ya, maknanya keluarga kita. Jadi kita nak tahu ahli bait Rasulullah itu siapa dia. Yang asalnya mereka yang ada hubung kait dengan nasab Rasulullah, nasab darah, utamanya istri-istri, anak cucu, dia menantu dan Ali, dan pak saudara dia, anak-anak pak saudara itu semua dikira ahli bait. Tapi ahli bait ni sebenarnya ada dua jenis. Pertama, ahlul bait dilihat dari keturunan nasab atau keturunan darah. Yang kedua, ini yang dinamakan ahlul bait al-khism. Yang kedua adalah ahlul bait maknawi. Bila disebut ahlul bait maknawi ini ialah disebut ya ahlul bait maknawi bagi Nabi ialah semua umatnya. Semua umatnya adalah ahlul bait Rasulullah SAW. Terutamanya yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu riwayat yang menyebutkan bila Rasulullah ditanya oleh setengah sahabat, "Man ahlul baitika ya Rasulullah?" Maka Rasulullah menjawab dengan sabdanya, "Kullu mu'minin taqiyyin ila yaumil qiyamah." Setiap orang mukmin yang bertakwa hingga hari kiamat itulah ahlul bait aku. Jadi bila saya sebut macam ni, kan kita dapat merasakan ketuanya kita ni ada itu sebagai seorang mukmin yang bertakwa dengan sendiri diakui oleh Rasulullah sebagai ahli bait. Tapi ahlul bait maknawi, ya? Ahlul bait maknawi. Jadi ayat tadi, ayat yang saya bacakan tadi, salah saya ayat 33 surah Al-Ahzab. Memanglah sebab turunnya ayat tadi, innama yuridullah an yudhiba ankum rijsa 'alal bait wa yutahhirukum tathira. Ayat ini, sebab turunnya ayat ini adalah berkaitan dengan keluarga Nabi. Tapi timbullah masalah. Kalaulah Allah nak bersihkan, menyucikan sebersih-bersihnya zahir dan batin hanya untuk keluarga Nabi, maka ulama, setengah ulama kata Allah sedikitnya rahmat Allah, ya, Allah sedikitnya rahmat Allah. Pasal apa ulama kata gitu? Karena umat Nabi Muhammad ni bilangannya belia. Tiba-tiba Allah kurniakan itu hanya untuk kerabat Nabi, keturunan darah Nabi. Jadi karena itulah ulama yang melakukan istihad tentang ayat ini menegaskan yang dimaksudkan ahlul bait di situ bukanlah hanya ahlul bait di keturunan darah Nabi saja.
Di ahli bait di sini sebenarnya bermaksud keturunan darah Nabi atau nasab istri Nabi, dan juga seluruh umat Nabi Muhammad yang benar-benar bertakwa kepada Allah Ta'ala. Jadi janji Allah, innama yuridullah an yudhiba ankum rizqa alal bait wa yutahhirukum tathhirani, meliputi seluruh umatnya. Itulah pandangan ulama. Jadi kalau begitu, kita termasuklah, kita ada harapan termasuklah dalam dia. Para ulama yang berpandangan itu bukan senang-senang cakap saja. Kalau kita ni senang-senang cakap dia tak ada dalil. Kalau tuan-tuan nak tengok senang-senang cakap ni, tengok dalam YouTube, ya, tajuk apa? Nur Mutiara Ma'rifatullah. Itu cakap senang-senang sih. Orang yang bercakap itu mengaku ilmunya tinggi, ilmu hakikat, tapi tak ada pun dalilnya ke, hadisnya, ayat Qurannya ke. Cakap dia. Kalau sembahyang, kalau kita solat, ada yang disembah dan yang menyembah, ada dua, itu syirik. Apa hadisnya? Tak ada pun. Itu yang cakap senang-senang ni. Kita memang ketika sembahyang memang ada dua. Kita yang menyembah ada, yang disembah Allah. Betul? Itu tak betul. Kita nak belajar ilmu hakikat sehingga kita tahu yang disembah dan yang menyembah itu satu. Itu senang-senang cakap ni. Yang pelik ilmu macam ni di Asia Tenggara je ada, di Tanah Arab tak ada, di Mesir tak ada. Tanyalah pelajar-pelajar di Asia Tenggara, ilmu mengenal hakikat ini di Asia Tenggara. Kalau mereka tengok kita ni memang kotor, sekotor-kotornya. Terus dia akan cakap bab suci, suci zahir batin itu suci daripada syirik. Jadi kalau kita solat ada Allah yang kita sembah, ada kita, itu syirik. Sehingga yang disembah itu adalah yang menyembah. Yang disembah itu yang menyembah. Maknanya kita sembah diri kita. Susah itu jangan ikut tu. Tengok YouTube boleh, tapi tanya dulu. Nama Allah itu 99. Apakah nama Allah yang ke-100? Oh, kalau tahu ini, sangat hebat iman kita. Nabi Muhammad Isra Mi'raj pun guna ini. Nabi Musa pun guna ini. Kita pun tercengang, nak tahu dah. Bila tanya, kamu nak tahu tak nama Allah yang ke-100? Saya akan beritahu sekarang. Tapi sebelum itu, jawab dulu. Kalau batu itu cempak ke dalam air, dia tenggelam, macam mana nak timbul? Tak boleh jawab, semua hadirin tak boleh jawab. Kalau tak boleh jawab, saya soal yang lebih rendah lagi. Ada je. Ini ilmu ni jangan ikutlah. Ini ilmu asal cakap. Kita boleh apa? Saya boleh tunjukkan kesalahan-kesalahan itu semua. Tapi nantilah satu masa kita buat satu program di sini. Kedudukan ilmu hakikat ini apa sebenarnya? Apa sebab di Asia Tenggara ini ada orang Islam yang mencetuskan, melahirkan ilmu hakikat diri, mengenal diri untuk mengenal Allah. Itu ada juga. InsyaAllah nanti saya akan cakap. Jadi kita berbalik semua tadi kepada apa? Ahlul Bait. Jadi para ulama yang mengatakan Ahlul Bait dalam ayat ini meliputi seluruh orang-orang mukmin.
Kena ada alasannya. Yang pertama, alasannya apa? Kalau hanya ini untuk keluarga nasab darah Nabi saja, Allah sikitnya, rahmat Allah sikit je. Sebab itulah ulama yang berpandangan macam ini kata kalau itu maksudnya tetap umum, tidak hanya dikaitkan kepada keluarga Nabi nasab darah segitu, semua orang mukmin. Kebetulan pula ada satu hadis yang macam-macam riwayatnya, tapi boleh disimpulkan di mana Rasulullah menyebutkan bila ditanya oleh setengah sahabat, man ahlu baitika ya Rasulullah, siapakah ahlu baitika ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab, kullu mu'minin tabi'in ila yaumil qiyamah. Al-bait aku itu jelas tiap-tiap orang mukmin yang bertakwa hingga hari kiamat itu semua ahli bait aku. Legalah kita. Betul tak? Dan ulama pula bukan hanya apa itu memberikan hujah itu saja, ada hujah lain. Hujah lain ini terdapat dalam surah Hud ayat 45, 46 tak salah saya. Kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Fada'a Nuhun Rabbahu Qala Faqala Inna ibni min ahli, Inna ibni min ahli. Maka Nuh alaihissalam berdoa kepada Tuhannya Allah. Nuh ni mengadu bila anak lelakinya tak mau naik kapal yang dibina. Naiklah anak sini, ikut ayah, ikut jemaah ayah. Tak apalah ayah, nanti tenggelam. Kalau tenggelam aku lari kat bukit itu ya. Tak boleh, bukit itu pun tenggelam juga. Tak apa ya, nanti ada bukit yang tinggi lagi. Jadi akhirnya Nabi Nuh berdoa kepada Allah. Apa? Faqala Rabbi, maka Nuh berkata, ya Allah, ya Rabbi, inna ibni min ahli. Anak lelaki aku ni ya Allah adalah ahli aku. Min ahli. Apa jawaban Allah pada ayat itu? Qala inna ibnaka laisa min ahli innahu amalun ghairu salih. Wahai Nuh, anak lelakimu itu bukan ahlimu. Kan Allah akui betul, ya Nuh itu anak lelakimu dari nasab darahmu, ya. Tetapi dia bukan ahlimu. Laisa min ahli, kerana dia melakukan amalan yang tak betul, amalan yang salah. Jadi kata Nabi, kalau bertakwa ahli dia, kalau buat jahat bukan ahli dia. Kamu lah, innahu laisa min ahli innahu amalun ghairu salih. Anak lelakimu itu betul, itu anak lelakimu, tapi dia bukan ahlimu. Pasal apa? Karena dia melakukan amalan yang tak saleh, amalan yang jahat, amalan yang tak betul. Jadi umat Nabi Muhammad ni yang tak bertakwa, yang jahat, bukanlah ahli Nabi Muhammad, tak kuat. Jadi jelas ya, apa yang Allah sebut peristiwa Nabi Nuh dengan anak lelakinya. Anak lelakinya itu diakui oleh Allah, memang dia itu anak lelakimu, tapi bukan ahlimu. Kalaulah ada keturunan Rasulullah, memang keturunan dari Rasulullah, daripada Sayyidina Husain ke Hasan ke mana-mana. Kalau tak beriman, bagaimana? Ialah ahli bait Nabi dari nasab, tapi bukan ahli bait Nabi dari segi Nabi.
Jadi anak Nabi Nuh tadi memang dia anak lelaki Nabi Nuh dari segi nasab darah, tapi dari segi apa? Dari segi agama dia bukan ahli Nabi Nuh. Jadi yang spesial macam mana? Dari segi keturunan darah memang ahli bait Rasulullah. Kemudian dari segi maknawi juga ahli bait. Macam anak cucu Rasulullah yang dikatakan Habib ni. Habib ni katanya memang ada silsilah yang sampai kepada Rasulullah. Kalau betul, itu memanglah dia ahli bait dari segi nasab, darah, dan ahli bait dari segi maknawi. Itu sama baik. Kita ni ada satu je, ahli bait Rasulullah dari segi maknawi. Nasab tidaklah. Memang dia orang Jawa, tapi ada juga orang Jawa mengaku dia keturunan Rasulullah. Kalau di Indonesia Wali Songo terkenal. Di Malaysia ni pun ramai mengaku saya ni keturunan Wali Songo. Kawan saya seorang dah meninggal, dia mengaku keturunan Sunan Kalijogo. Sebabnya apa? Dia masuk ke masjid Demak tu. Dia masuk dia tengok tiang tatal tu ada nama dia. Bin. Akhir sekali tu Sunan Kalijogo. Dia balik terus dia istiadat. Rupa-rupanya dia keturunan Wali Songo. Lalu Sunan Kalijogo ni mengikuti dia di mana-mana. Sehingga dia ajar awak tak payah semaya. Sunan Kalijogo ajar tak semaya. Kata saya ini syaitan. Dia kata tidak, Ustaz mana tahu. Sampai dia mati tak semaya. Katakan Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo dah meninggal. Jadi gitu ya. Yang dimaksudkan Ahlul Bait maknawi itu adalah orang-orang ialah umat Nabi Muhammad yang benar-benar bertakwa kepada Allah. Semakin meningkat ketakwaan seseorang, maka semakin dekatlah hubungan apa tadi Ahlul Bait maknawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kerana kita para wali-wali Allah itu adalah merupakan Ahlul Bait maknawi Rasulullah yang sangat dekat dengan Rasulullah SAW. Para sahabat Nabi. Apa yang penting bagi kita ialah kita ni mempunyai peluang seluas-luasnya untuk menjadi Ahlul Bait maknawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tidaklah kita tahu macam mana kalau nak masuk dalam mana-mana kesatuan kena daftar. Kita kena daftar juga lah. Macam mana cara daftar? Ada diterangkan dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Kita selalu dengar, tapi kita tak lintas ayat ini merupakan ayat panduan nak daftar diri kita untuk menjadi Ahlul Bait Rasulullah secara makna. Kita tak tahu. Padahal inilah cuma Allah tak cakaplah Haji, kalau Haji nak daftar jadi ahli bait Rasulullah, Haji ikut ayat ni. Allah tak cakap itu, tapi ada makna begitu. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Kalau kita dapat uswah hasanah dari Rasulullah, zahir batin kita, macam mana hebat iman kita. Jadi semakin hebat iman kita, makin dekat pada Allah, makin eratlah hubungan
hubungan ahlul bait maknawi kita dengan Rasulullah SAW. Diberitahu ada 3 syarat. Ini saya dah cakap. Iman kana yarjullah. Pertama, hidup kita ni la maksudah ilallah. Kita dah belajar belum? Dah belajar tapi tak tahu guna. Macam orang Arab diberi kapal terbang oleh Amerika. Israel juga diberi kapal terbang yang sama. Naik pilih perang, nak guna senjata tak boleh. Nak tekan dia itu, dia ni tak boleh. Tergagap-gagap, tersalah pula tu. Tentulah kapal terbang Israel tembak dulu. Itu yang dia tahu. Kapal terbang sama, tapi tak ada kecekapan. Itu juga. Kita ni sebenarnya sudah diajar. Ilahi anta maksudi uridho ka matlubi. Ada tak syarat pertama? Liman kana yarju. Ada tak? Ada. Tapi nak guna tu macam mana? Bila susah kita mengelapah. Kenapa mengelapah? Kerana kita lupa ilahi anta maksudi uridho ka matlubi. Kita kaya pun tak betul, kita senang pun tak betul, kita sehat pun tak betul, kita sakit pun tak betul, kita gembira pun tak betul, kita tertekan lagi tak betul. Pasal apa? Ada senjata tak boleh guna. Ada. Ahli-ahli kita jumpa saya, ustaz saya gini-gini, tuan saya gini-gini. Kenapa tak guna? Nah, maksudah ilallah. Itulah lah maksudnya Allah. Tak ada tujuan hidup aku kecuali Allah. Senang susah kan sama. Betul tak? Kalau la maksudnya Allah, la maksudnya Allah sama. Senang susah sama. Perang ke damai sama. Sehingga sampai satu peringkat tanah dengan emas sama. Kita ni memang sampai bila tuan-tuan? Siapa pun kita ni tak ada tidak nak tengok emas dengan tanah sama tu ada tidak? Tak ada. Bila Allah pilih jadikan orang macam tu baru dapat. Kalau tidak, bagaimana pun itulah ya. Kita dah ambil tarekat niat mengajak kita ilahi anta maksudi wa ridha ka matlubi. Inilah didepankan. Senang susah semuanya la maksudah illallah. Orang lagi la maksudah illallah. Kalau kita sendiri tuan-tuan, orang-orang sufi dulu tu kenapa kesabarannya itu sampai kita tak terfikir. Rupanya senjatanya senang aja, la maksudah illallah. Itulah senjata. Macam mana Syekh Abdul Qadir Jilani didengki orang, didengki macam-macam perbuatan orang ramai kadang ini. Dia tak ada apa, tak ada susah. Yang disebut alhamdulillah. Apa senjatanya? La maksudah illallah. La ilaha illallah. La maksudah illallah. Ketika kita tawadhu tahlil 1000, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan angan-angan. Kuatkan nama maksudah itu Allah, nama maksudah itu 1000 kali itu, berapa minit, 15 minit, 20 minit. Itu ramai-ramai di rumah, lepas subuh, lepas maghrib, maksudah itu Allah, nama maksudah itu. Jadi Allah Ta'ala dah beritahu, kalau kita ni nak daftar jadi ahli Nabi secara maknawi, mesti dapat uswah hasanah. Syaratnya liman kana yarjullah. Dah kita dah ada doa. Wa yaumal akhir. Bila kita nak Allah dengan sedia, kita nak kebaikan akhirat. Wa dzakarullah katsiran. Zikir banyak-banyak. Zikir banyak-banyak. Semayang tu bagus. Siapa banyakkan semayang bagus. Tapi jangan lupa yang Allah bagi tahu kita. Aqimis solat
aqimis solat lidzikri. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Sesungguhnya solat itu hikmahnya, kebaikannya tanha, mencegah fahsya, dosa-dosa besar, wal munkar, dosa-dosa kecil. Wala dzikrullahi akbar, zikrullah itu lebih besar lagi hikmahnya, kebaikannya. Sebab itu bacalah riwayat Sayyidina Abu Bakar, dibanyakan sembahyang, kebanyakan zikir. Sayyidina Abu Bakar salah seorang sahabat yang membanyakan zikir berbanding dengan dia bersolat. Solat ada buat, yang itu memang tak tinggal, yang solat ada juga, tapi dibanding dengan zikir, amalan zikir, Sayyidina Abu Bakar melebihkan zikir, kita melebihkan solat. Kalau boleh solat lebih, zikir lebih. Betul? Betul begitu. Jangan salah faham. Hari ini kita dapat pengajaran dah. Tuhan dah tak bagi kita semayang banyak. Zikir banyak, main sikit-sikit je. Ini salah faham ni bahaya, ya. Bahaya. Syaitan ada saja. Nanti balik itu bawa tu, bagi tahu. Ibu-ibu bagi tahu suami. Bapa-bapa bagi tahu anak-anak. Isteri, hari ini dapat pelajaran baru yang tak pernah kita dengar. Tuhan kata memang sikit-sikit saja, zikir banyak-banyak. Jangan gitu, ya. Semayang macam biasa, zikir itu dibanyakkan, jangan dikurangkan. Pernah berlaku, ya, masa kita solok dekat mana? Di Kuantan. Ada adik kita cakap, orang-orang baru bersolok, ya, jangan semayang qobliyah baqiyah, ya, lepas maghrib saja, jangan bilik lama, terus masuk lama berzikir. Lepas solok tu apa yang berlaku? Di Muar, ya, ada cikgu 5-6 orang. Kita tak boleh ikut atau berjahil. Dia tak bagi kita semayang. Semayang rawatib tak boleh nak masuk. Bila masuk tarekat Al-Sabri tak boleh semayang sunat rawatib. Kan jauh tu. Itu bukan salah apa? Salah khairah yang jaga. Salah cakap sudahlah keras. Kenapa tak faham adab ni? Dah ikut ni dah bersolat tak boleh wayang sunat. Tentulah orang tu kata itu. Kalau pelan-pelan, kalau boleh lebihkan zikir, bayang ini buat. Tapi untuk ni sepagi stoplah dulu, nanti balik buatlah. Ini untuk zikir sepagi. Yang boleh main taubat, main hajat, tak pun. Kalau cakap betul orang tak salah faham. Ini nanti saya takut betul lah salah faham. Salah faham biasa. Dia pandai. Telinga tak boleh masuk ke mata. Mata tak boleh masuk ke dalam hati, kepala, kiri kanan. Cuma kita tak nampak saja, tuan-tuan. Malam tu ada seorang sakit ni, dia ketuklah kepala tu dekat satu jam. Dia tak mau keluar. Rupanya dia duduk dekat bawah kiri. Dari pegang bawah kiri tu menjerit dia. Keluar tak? Aku keluar, aku tak tahan, aku sakit, mati aku. Kan betul? Tak boleh masuk mata, telinga, hidung, dia duduk sini. Tak boleh sini, duduk tengkuk. Tak boleh tengkuk, duduk atas telinga. Cuma kita tak nampak. Kalau kita nampak, tak tahulah. Tak sini dia penuh.
Kalau kita berapa orang sekarang? Katalah 60 orang ni. Kali 9 berapa? 540 dia. 9 kali ganda kan? Ya. 540. Bila saya buka currency ni, dia takut lah. Jadi kita berbalik semula, nak daftar jadi ahli bait Nabi, mak Nabi, mestilah kita dapat uswah hasanah zahir dan batin. Allah bagi syarat nak daftar, hati kita mau Allah hidup situ. La maqsuda ila Allah. Kita mau Allah, mau kebaikan akhirat. Lepas tu zikir banyak-banyak. Tapi satu masa ya, saya dengar dekat tu radio IKIM petang. Saya buka kat kereta. Masa itu ada program ya, pertanyaan langsung daripada rumah. Bila ustaz tu cakap, habis saja kuliah, siapa saja boleh telefon. Seorang tu ibu tanya, ustaz, kata setengah ustaz yang saya dengar bersarah kat milik saya, kalau kita nak sembahyang khusyuk, banyakkan zikir. Apa ustaz ni jawab? Oh, tak boleh. Banyak-banyak zikir nanti sesat. La ilaha illallah. Ini saya tak ubah. Jangan banyak zikir, nanti sesat. Ini macam mana tuan-tuan? Sedangkan Allah beritahu, wa dzakarallaha katsiran. Dia kata jangan banyak zikir. Allah suruh banyak zikir, dia kata jangan. Macam tak berdosa, jangan tu, oh bagus lah. Semua yang mendengar bagus tu, bagus betul ustaz ni. Dia tak bagi banyak zikir. Satu masa dulu, ada ustaz-ustaz kata jangan banyak zikir. Orang kampung saya begitu. Ada pemuda yang bila isim, itu kan banyak zikir. Banyak zikir bila isim. Allah suruh zikir banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu zikir banyak. Tiba-tiba orang kampung kata jangan zikir banyak, nanti jadi gila isim. Macam si Ahmad gila isim. Gila isim tu kan bukan kena zikir. Zikir boleh tenang hati. Nah, jadi itulah kita berbaik semula. Kalau kita nak jadi ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mesti kita dapat uswah hasanah zahir dan batin. Syaratnya ada 3 ya. Pertama, maukan Allah, maukan kebaikan akhirat, dan amalannya banyakkan zikir. Nak dapat ini, nak dapat 3 syarat ni, itulah kita kena belajar tasawuf. Bila dah belajar tasawuf, ambil tarekat. Karena dalam tarekat saja yang menitik beratkan hal ini. Tuan-tuan agaknya sama pengalaman saya. Saya bila ikut tarekat, belajar tasawuf ikut tarekat baru dah tahu. Kalau tidak tak tahu. Betul tak tahu. Tak jumpa. Kan saya dah cerita banyak kali soal agama. Cikgu, macam mana kita nak solat, dan solat kita biar khusyuk. Pandang mata kita, jangan tolak-tolak mana pandang tempat sujud. Ya. Ingatkan apa makna yang dibaca. Tapi bila saya belajar ilmu tasawuf, tuan-tuan ni dah belajar tarekat, rupanya bukan itu khusyuk, itu ingat Allah. Jadi sama ada kita sedar atau tidak, ya, kita sudah mendaftarlah jadi ahlul bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita sudah banyakkan zikir. Dalam zikir itu doa munajat kita la maksud dari Allah, dan kita pun sebut Allah, Allah, Allah. Makan Allah. Jangan percayalah ya, kalau ada tuan-tuan tengok YouTube ya, zikir Allah, Allah ni tak ada faedah. Apa tak ada faedahnya?
Kita zikir Allah, ni syaitan pun takut. Rawat-rawat saya dekat Manara, Jalan Beringin. Mana yang kurang zikir, dilawan pesakit tu. Hantu dalam badan tu lawan. Tubuh sikunya, dia tendang. Mana yang banyak zikir yang dia takut. Mana yang syaitan pun tahu, dia rasa orang banyak zikir itu dia tak boleh lawan. Mana kurang zikir memang ditendang. Sebab Allah ni memang zikir yang utama. Kan saya dah selalu beritahu, kalau di lidah la ilaha illallah. Sebab Rasulullah kata, afdalu ma qultuhu wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Sebaik-baik yang aku sebut dan nabi-nabi sebelum aku sebut ya la ilaha illallah. Sebut di lidah, tapi dalam hati ismu dzat yang aliyah Allah. Wa dzakarallaha katsiran. Jadi itulah sunnah Rasulullah SAW, asasnya. Kalau kita dapat uswah hasanah ni, berarti kita ikut Rasulullah. Dengan itu kita dikasihi oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ya Muhammad, kau ajarkan kepada umatmu, sekiranya kamu, wahai umatku, kasihkan Allah. Fattabi'uni. Rasulullah kata, ikutlah aku, ikut sunnahku. Yang asalnya tadi apa? Uswah hasanah, zahir dan batin. Syaratnya zikir banyak, maukan Allah, maukan akhirat. Karena itulah asas kehidupan agama Nabi inilah. Nabi itu maukan Allah, akhirat, dan sentiasa tenggelam dalam zikir. Itulah rezeki yang paling asas kerohanian Nabi Muhammad SAW. 24 jam hati Nabi ingat Allah. Saya nak tanya dah, tuan-tuan bila banyak zikir dengan tak banyak zikir, ada beza tak? Ada beza tak? Ada. Terutamanya bangun pagi. Bangun pagi nak solat subuh. Ada tak? Kalau korang zikir macam-macam, beratlah, itulah, letihlah, mata tak boleh buka lah, pedihlah, lesulah, tapi cuba banyak zikir. Banyak zikir, ya? Zikir betul-betul, isi maqam, banyakkan. Nanti macam mana? Sebab Allah dah janji dalam Quran, dah sebutkan, summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kalau kita sebut Allah tu penuh dari batin kita, ya, seluruh fizikal kita ni jadi lembut, mana jadi stable. InsyaAllah bila terkejut tu ringan. Kalau berat, tambahkan lagi zikir Allah. Kan Rasulullah dah beritahu, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa sami'un alim. Kalau kita tidur itu dalam keadaan seluruh anggota kita berzikir, tak ada mudarat apa pun, ngantuk macam mana pun, tidurlah pukul 3, insya-Allah. Tapi kalau memang tak ada zikir, tidurlah pukul 10. Nak bangun pukul 6. Macam sekarang ni, kalau sedang subuh pukul 6-10 minit, nak bangun pukul 6 pun tak cukup lagi tidur. Itu kan rahsia tentang hikmat zikir Allah. Tapi kita mau Allah saja, kita kerja Allah, berikan kepada kita itu semua. Mati, jangan takut. Mati itu kita dah ada tarikh masing-masing. Betul tak? Betul. Tapi kita tak hidup sehat. Antaranya bila zikir Allah penuh seluruh zahir batin kita, jasmani rohani kita,
Nabi dah kata tak ada apa saja mudaratkan kita. Ngantuk pun, kurang tidur pun tak mudarat. Ada seorang murid saya yang meninggal, Datuk Dr. Kasim. Mula-mula dia kenal saya, dengar saran saya, dia pelik. Saya daripada Johor tu ke Kuantan, dari Kuala Lumpur sampai berjam-jam tidur malam pukul 2. Kata macam-macam tuan boleh dia. Kata saya, bila Allah dah bagi boleh. Saya ini kalau pukul 10 tak tidur, besok pagi tak boleh kerja. Dia kerja di doktor, dia ada klinik. Saya tidur mesti jam 10. Kalau lewat tak boleh kerja besok pagi. Tapi bila dah ikut saya, dah suruh banyak kali, dia dah jawapan ni. Dia boleh macam kita. Tidur pukul 2, pukul 3 pun tak ada masalah. Dia bercakap, oh betul lah. Kalau kita banyak tinggal, kita sehat. Itu dia doktor, dia akui. Pengalaman betul. Jadi itulah kalau kita nak jadi alul bait Nabi secara maknawi, itulah banyakkan zikir, mautan kebaikan akhirat. Maknanya sibuk dengan Allah. Sibuk dengan Allah. Sebab itu seorang ahli hadis yang terkenal, Imam Syuuti. Imam Syuuti ini meninggal dunia 911 Hijrah. Dia kata apa? Wali Allah itu mesti ada 3 syarat yang asas. Pertama, dari segi ilmu, mestilah dia dikurniakan Allah ma'rifatullah. Orang yang dikurniakan ma'rifatullah ni orang yang banyak zikir. Ya. Karena zikir itu adalah jalan menuju pada hakikat dan ma'rifah. Yang kedua, wali Allah itu mesti sentiasa taat buat apa yang disuruh oleh Allah. Yang ketiga, mesti menjauhkan maksiat. Ini kata Imam Syuuti, wali Allah. Ini wali Allah inilah di antara alul bait maknawi Nabi yang dekat dengan Nabi Muhammad SAW, yang digelarkan muqarrabun. Dan saya pun telah terangkan banyak kali. 3 golongan masuk manusia di akhirat yang Allah sebut dalam surah Waqiah. Betul kan? Betul. Masih ingat tak? Ada ingat, ada lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ashabul mas'ama ma ashabul mas'ama wa ashabul maimana ma ashabul maimana was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. 3 golongan ni. Di akhirat besok manusia tak kira mana bangsa, mana agama. Yang kafir dimasukkan dalam golongan sebelah kiri. Ashabul mas'amah ma ashabul mas'amah. Manusia yang digolongkan dalam golongan kiri. Alangkah apa itu, alangkah susahnya, alangkah pedihnya hidup mereka karena mereka dimasukkan ke dalam neraka. Fa ashabul maimana ma ashabul maimana. Manusia yang digolongkan golongan sebelah kanan, alangkah bahagianya mereka karena mereka dimasukkan dalam surga. Was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Yang ketiga, golongan as-sabiqun. Alangkah bahagianya golongan as-sabiqun. Mereka itulah golongan muqarrabun, golongan orang-orang yang hampir kepada Allah. Karena di dunia menjadi ahli bait Rasulullah yang hampir. Fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin.
Ramai bilangan di zaman awal Islam, sikit bilangan di zaman akhir. Kenapa? Zaman awal Islam ramai orang berzikir. Akhir zaman macam kita, sikit saja yang berzikir. Kan saya dah terangkan, as-sabiqun as-sabiqun. Ada sahabat bertanya, ya Rasulullah, as-sabiqun itu apa? Apa maksud as-sabiqun itu ya Rasulullah? Rasulullah jawab, hum al-mufarridun. Mereka itulah golongan mufarridun, as-sabiqun itu. Sahabat pun tak faham juga. Ya Rasulullah, mufarridun itu apa? Rasulullah uraikan, al-mufarridun al-dzakirun Allah katsiran wa dzakirat. Mufarridun itu ialah orang-orang lelaki yang banyak zikir dan perempuan yang banyak zikir. Lelaki perempuan yang membanyakkan zikir. As-sabiqun. Jadi kalau kita tengok dalam ayat-ayat lain pun sama saja. Nah, menjadi ahlul bait maknawi Rasulullah mestilah banyakkan zikir, maukan Allah, maukan kebaikan akhirat. InsyaAllah kita digolongkan Allah dalam golongan as-sabiqun, masukkan dalam golongan muqarrabun. Kita pun kadang-kadang doa. Ada doa kan? Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata wa istiqamata ala syari'atil qur'an wal baydha. Waj'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala haqq. Allahumma manni 'alaina bil hudayta wa istiqamata ala syari'atil qur'an wal baydha. Allahumma tab 'alaina akmal al-futuh wasrah sudurana asyruq. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi wa sahbihi. Salim tasman katsira ya arhamar rahimin. Allah ya Allah ya Rahman Rahim ya hadiyal mudillin wa ya nasirul muslimin wa ya rahimal dha'afat wal masakin. Ij'alna min awliyaikal muttaqin waqsurna bi zumratil muqarrabin. Ada tak? Warzuqna khairan nufatna min syarri qawmin. Tak ada doa tu minta lah. Ibrahim pun ada. Sampai lagi kita tahu doa tu kan. Tak payah angkat tangan ya. Kalau saya suruh angkat tangan nanti terbongkar sekali. Siapa yang dalam hati kita, siapa yang dalam hatinya Tuhan ni tak ada lagi lah, Tuhan tak ajar, minta pada jemaah itu. Haji Ibrahim insyaAllah boleh baca. Tuhan tu baca, kita minta. Ij'alna min awliyaikal muttaqin wahsumna bi zumratil muqarrabin. Kita minta besok di akhirat biarlah Allah golongkan, masukkan dalam golongan muqarrabun. Syaratnya mesti jadi ahli bait Rasulullah. Syarat maknawi, banyakkan zikir, mau akhirat, bukan Allah, bukan akhirat. Semua dah cukup dah. Maknanya kalau masak tu nak buat kuih dah cukup lah bahan-bahan. Jadi saya fikir tekan ini dulu. Ada yang nak bertanya? Ada nak bertanya? Tanya apa-apa? Tadi saya cakap hakikat tadi. Boleh tanya. Ilmu hakikat. Dan jangan terjebak ya dengan ilmu hakikat. Apa yang menjebak, apa yang boleh kita terjebak, hukum. Jangan ikut kuliah orang-orang macam ni. Bila ikut orang macam ni, lepas kuliah minum, kat situlah hukum lah. Jangan dekati. Syaitan ni, sihir ni, syaitan nak buat sihir ni, nak pukul kita. Dia pun macam kita juga. Kita hidup cara moden, dia pun sihirkan kita cara moden. Tak perlulah nak pakai kemenyan, tak perlulah nak baca jampi serapah. Kita dah jadi bagi makan minum dia, ataupun isap rokok. Isap, ya. Asap rokok itu kita dah tertiup, terhidup, kenalah sihir. Jadi daripada apa yang saya terangkan tadi kan kita nampak Rasulullah itu
adalah ikutan kita, ikutan kita yang sunnah. Ya. Kita ikut sunnah Rasulullah, lahir dan batin, ibadat Rasulullah, amalan Rasulullah, ilmu Rasulullah. Jadi dari segi inilah maka ya, Rasulullah itu adalah bapa maknawi. Kalau kita dengan keluarga kita, datuk didik kita, anak cucu kita, ini keluarga kecil. Ya. Keluarga apa? Nasab hissi, keluarga kecil. Jadi Rasulullah SAW ini adalah bapa besar maknawi kita. Ya. Karena apa pun dalam Islam ini mesti menerusi Rasulullah. Jadi Rasulullah itu macam induk, itulah diistilahkan bapa. Bapa besar maknawi kita. Kalau kita apa itu, kalau kita lihat fikir tinjau dari sudut syafaat, pun sama saja. Dalam Quran Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, walillahi asy-syafa'atu jami'an. Semua syafaat itu adalah kepunyaan Allah. Jadi kalau kita nak syafaat, minta kepada Allah. Apa makna syafaat? Kebaikan dari batin, dunia akhirat. Itu syafaat yang boleh memberi kebaikan untuk Allah dari batin kita, dunia akhirat kita. Tetapi Nabi itu diberi oleh Allah syafaat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yasma'u indahu illa bi'idznihi. Ini ayat yang kita baca dalam surah ayat kursi. Siapakah orang yang boleh memberi syafaat kalau tidak orang yang diizinkan oleh Allah? Jadi Nabi Muhammad itu diberi keizinan oleh Allah untuk memberi syafaat. Kita boleh kiaskan. Walillahil masyriqu wal maghribu walillahi ma fis samawati wal ardh. Ayat-ayat ini merujuk makna semua kekayaan ya, di alam semesta ini kepunyaan Allah. Tapi ada tak kita dalam hidup manusia ini jutawan? Ada tak? Orang-orang yang kaya, yang berharta banyak, ya? Itu kan diberi oleh Allah. Ya. Betul tak? Betul. Boleh tak kita berdoa, ya Allah, kita nak besarkan surau ini perlu 1 juta. Kami minta pada Engkau 1 juta, ya Allah. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Nak minta 1 juta, jumpalah Datuk Putih Besar. Datuk, kami nak besarkan ini surau ni dah lama dah. Kita perlu 1 juta je Datuk. Datuk pun kata okey. Sama lah macam tu, syafaat macam tu juga. Semua syafaat itu hanya menerusi Rasulullah. Jadi dilihat daripada sini, segala-galanya menerusi Rasulullah. Itulah kita istilahkan bapa maknawi. Bukanlah dia bapa kita pun. Jangan macam orang-orang Kristian, bila Nabi Musa, Nabi Isa itu anak Tuhan, dia maknakan betul anak. Padahal makna anak Tuhan itu orang yang disayangi, anak negara, anak emas. Betul tak? Orang Greek ini bodoh, tak ada agama. Dia sebut anak Tuhan, anak Tuhan. Itu yang timbul, Yesus itu anak Tuhan. Padahal Nabi Isa tak pernah mengajar itu. Kan keputusan Yesus itu anak Tuhan kan pada tahun 350 BC. 350 tahun kemudian dengan kuasa apa? Maharaja Rum diistiakan. Mulai sekarang Yesus adalah Tuhan. Sebab apa persisian orang-orang Kristen ini, Tuhan juga tengah kata bukan Tuhan di manusia. Akhirnya dengan kuasa
Baitul Maharajiruh. Mulai tahun ini sekarang juga Yesus adalah Tuhan. Itu yang orang Kristen bila sedar, dia keluar Kristen masuk Islam bersatu. Salah satu sebab, adakah manusia jadi Tuhan? Kok ini? Faham kan? Itulah. Jadi jangan jadi masalah lah. Rasulullah itu bapa maknawi. Maknanya apa pun berpunca daripada Rasulullah. Amalan zakat ni pun daripada Rasulullah. Semua dari Rasulullah. Sebab itu kita kena salawat banyak-banyak. Itu cara lain ni, nak kuatkan lagi hubungan bapa maknawi, hubungan maknawi kita dengan Rasulullah, banyakkan selawat. Apa banyakkan selawat? Okey. Dalam kitab Jami' Usul Aulia, Syekh Ahmad Kamal Sahnawi dia sebut dalam tarekat Naqsabandiyah, seorang ahli tarekat Naqsabandiyah ini mesti membanyakkan zikir, membanyakkan selawat Nabi. Sehari semalam 1500 Manahil As-Sofi. Tahu kata ni kan? Dia pun sebut sama. Dan Naqsabandi sehari semalam seorang ahlinya mesti berselawat 1500. Tuan-tuan buat 10 benar betul kan? Tapi mulai hari ini buatlah setakat yang lain. Okay? Sambil-sambil tengok water meter tu, pegang atas tasbih. InsyaAllah 1000 senang. Tapi pegang tasbih tu insyaAllah. Kalau kosong tasbih, memanglah boleh. Kita akan tengok betul tinggi. Saya dah beritahu 1500. Ini bukan cakap saya. Dalam kitab Manahil As-Sofi, apa Dawud Qatani yang diterjemah, dia diulas oleh Ustaz Wan Maksawli. Cuba tuan-tuan kalau ada buku itu memang disebut. Tapi dalam kitab Jami' Usul Aulia, Ahmad Kamal Sahnawi memang disebut itu. Kitab Jami' Usul Aulia ini ada menerangkan asas-asas, prinsip-prinsip semua tarekat Ahmadiyah apa, Naqsabandiyah apa, Qadiriyah apa. Ketika dia menyebut tentang asas-asas Naqsabandi ini, sehari semalam selawat Nabi 1500. Saya bercakap ni dalam mana di Terengganu ada seorang murid saya yang dia istiqamah. Tiap-tiap hari 1500. Lebih ada orang dah. Ada seorang, tapi dah meninggal. Siapa dia? Pak Mukumah. Bapak saya Lutfi. Dia memang tak tinggal salat Nabi. 1500. Tuan-tuan buat lah. Saya boleh juga sekat ni Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina min dzawil huquqil walidayni wa li muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم اجعلنا باسمائنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا يا الله وارحمنا
اللهم إنا نسألك وتولنا والاستقامة على الشريعة الوسط والطريقة البيضاء اللهم ارفع علينا أكمل الفتوح واشرح صدورنا من الشرور اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين الله يا الله يا رحمن الرحيم يا هادي المضلين يا ناصر المسلمين يا راحم الضعفاء والمساكين اجعلنا من أوليائك المتقين اجعلنا من أوليائك المتقين اجعلنا من أوليائك المتقين واغسلنا بإجماع المقربين وارزقنا خير الدارين وقنا من شر الكونين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم